Kau nak ikut tanya mana air tu? Kau main. Kena pergi tapi ada air tu nyom. Okay, sebab tak nyom tu. Anu bilang nyom, bilang kiri, bilang lirik bat dah. Bilang bat sun. At prap mulai deh. Grafik. Minta air pang. Panjang air grafik madong, madong tu kumpan ya. Air kau ban banyak. Nang ba mai, còn đây. Hai nghe tí chứ thôi. Ra nó đi. Mình thả lâu thì cho mình đi xin cho. Lâu nó ban bánh mật cứ trọc. Liki. Liki. Thò. นี่นี่นี่นะตีแม่มาแบบตัวนั้นจับได้ให้ขึ้นแม่มันดึงอ่ะตัวเรอ่ะคือชกเนี่ยไปเสียทีอ่ะ Ti mem ah. Ini clean mem mendeng. Atau saya akan cuci ni baik clean dia. Pergi ni. Terus ini kelambat. Nung.